القران دكتور دكتور الحاج سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim Muslimat yang dimulik Allah sekalian Sila buka pada muka surat 243 Tafsir bin Qasir jenis ke-7 Renungan kita pada kali ini Tadabur kita pada ayat yang ke-40 Iaitulah firman Allah subhanahu wa ta'ala A'uzubillahi minasyaitanir rajim Allahu ladhi khalaqakum Thumma razaqakum Thumma yumitukum Thumma yuhiyikum Hal min syurakaikum Maya fa'alu min dharikum Min syai Subhanahu wa ta'ala Amma yushrikun Sadakallahul azim Allah lah yang menciptakanmu Kemudian berimu rezeki Kemudian mematikanmu Kemudian menghidup kamu kembali. Adakah di antara yang kamu sekutukan dengan Allah itu yang dapat berbuat sesuatu dengan demikian? Maha suci Allah SWT dan maha tinggi daripada apa yang mereka persekutukan. Di dalam ayat ini menjelaskan bahawa kuasa Allah SWT nampak begitu jelas mencipta manusia yang ciptaannya cukup luar biasa sampai ke hari ini pun masih ada lagi penciptaan ataupun anggota dalam manusia organ ni yang ahli-ahli sains apa sekalipun tak mampu untuk menguraikan fungsi yang sebenar dan kalau mereka pergi ke hutan besar Amazon itu setiap hari mereka menemui berbagai mungkin kalau tak ribuan pun ratusan serangga yang tak pernah ditemui dalam kamus dapatan kajian mereka sebelum dengan binatang-binatang hidup dalam airnya semuanya itu menampakkan ada aturan yang luar biasa oleh dia yang maha memberi rezeki yang mengeluarkan manusia ni daripada rahim ibunya dalam keadaan telanjang tak ada ilmu pengetahuan tak ada pendengaran tak pandai untuk berkata-kata tak ada kekuatan kemudian itu semua diberi peringkat demi peringkat sebagaimana kalau kita lihat dalam sebuah hadis riwayat Ahmad daripada Habbah bin Sawah bin Khalid mereka mengatakan kami menemui Rasulullah SAW ketika bagi dia memperbaiki sesuatu lalu para sahabat ni pun membantu Rasulullah SAW Rasulullah SAW sabda la tayasa min rizq ma tahazzazat ru'usukuma fa inal insana tajiduhu umuhu ahmar la yasa kishratun thumma yarzuquhu Allahu taala jangan kamu berdua putus asa di mencari rezeki selagi dua kepala kamu masih lagi bergerak kerana manusia lahirkan ibunya dalam keadaan merah tak ada pembalut atasnya Allah lah yang telah menetapkan si ibu itu untuk mengasihinya menjaganya membesarkannya memberinya makan sampai besar dia pandai cari rezeki sendiri semuanya telah ditetapkan oleh Allah SWT di bawah pentadbirannya yang maha hebat. Maka kita melihat dalam ayat ini sampai ditanya apa bukti bahawa Allah yang mencipta segala-galanya ini. Ini bukti dikemukakan oleh orang yang bijak di kalangan mereka seperti disebut dalam tafsir Hadai Qurawi wa Raihan. Wa hukiya ana ba'dhal ba ulama su'ila fa qila lahu ala anna lil alam sani'an wahidan. Mudit angka bukti yang kepada aku bahawa dunia yang kita lihat hebat dengan terbentangnya lautan daratan, pepohonan, langit bumi semua ini. Jawapannya senang je. Salah satu. Zulabib faqrul adib wasakamut tabib Senang je nak buktikan bahawa Memang Allah Ta'ala menciptakan segala sesuatu ni Tak ada siapa pun boleh menafikan Iaitu zul labib Orang yang pandai Tetapi kehidupannya kadang-kadang Tidak berada pada tahap yang sepatutnya Maknanya orang dapat skor straight A pun dalam peksa Belum tentu lagi dia jadi orang yang hebat Satu masa akan datang Belum tentu tak ada siapa boleh bagi jaminan Mungkin seorang yang tidak berpelajaran Mampu untuk memiliki perniagaan yang besar Kejayaan di sudut duniawi yang manusia lihat Ataupun yang kedua Fakrul adib Orang yang berkelakuan baik Orang yang hidup lurus mengikut jalan yang betul jadi miskin pula masak dan juga doktor pun ditimpa penyakit kalau doktor itu pandai sangat merawat orang mengetahui punca penyakit dan merawatnya kenapa doktor pun sakit maka tiga contoh ini menjadi bukti dalil yang tak dapat dinafikan oleh sesiapa pun bahawa Allah SWT yang maha berkuasa Masya Allah seperti kata-kata yang pernah saya sebut oleh tuan-tuan anta turid wa huwa yurid wa nahnu nurid lakinnahu yaf'alu ma ya fa'alu lima yurid awak hendak dia hendak kita semua hendak demikian tapi tidak yang berlaku ialah bukan kehendak kita semua kehendak dia kerana dia lah li fa'alu lima yurid kerana dia lah yang menetapkan segala sesuatu bukan kita walaupun kita mengatur kita menyusun kita mencari helah kita buat begitu begini tapi di hujung ketapan Allah bukan seperti yang kita nak maka tidak akan jadi apa yang kita rancangkan itu jadi kata orang-orang bijak bukti bahawa dunia ni memang milik Allah inilah dia kehidupan realiti yang kita lalui Zulul Labib orang yang bijak tapi dalam kebijaksanaannya kepandaiannya dia hidup serba sederhana dan kadang-kadang dan kita tengok hina Begitu juga orang yang sepatutnya Berakhlak dan lurus Tapi hidupnya dalam keadaan miskin Tapi orang yang begal bengkok Yang suka ambil kesempatan pada orang Itu yang jadi kaya Dan juga sakam Dan juga doktor pun sakit Kalau lah doktor tu nak apa yang Dia tetapkan Ataupun dirancangkan Maka dia tidak sakit Tapi dia juga sakit Kerana menetapkan penyakit Itulah Allah SWT Maka inilah dia Pembuktian Yang pada manusia biasa-biasa pun Akan dapat melihatkan Hakikat ini berlaku Di hadapan mata kepala mereka Jadi Nabi SAW sudah pun menjelaskan kepada kerana sabarlah tayasamir rezeki maka tahazzazat ru'usukuma fa innal insana taliduhu umuh ahmar la yasa'alayhi kasharatun sumayarzuquhu allah azza wajjal maka jangan kamu tuasa pada rahmat allah bagi rezekinya kerana selagi kamu masih bergerak kerana anak kecil itu lahirnya dekat merah tak tahu nak survive tapi ibunya yang beri rezeki mengajar kepadanya mendidiknya menyayanginya mengasihinya beri penyampaian beri kepadanya susu sehingga dia besar dan mampu untuk menguruskan diri sendiri jadi bukti yang dikemukakan di sini dari masa ke semasa untuk mengusik minda manusia yang berfikir supaya mereka mengetahui segala ini adalah dalam ketapan kehendak Allah SWT dan masih lagi berkaitan seperti yang saya nyatakan dalam kuil yang lalu bagaimana seseorang manusia jangan merasakan kehebatan yang dia nikmati itu akan berkekalan ini milik dia secara sempurna itu hanya pinjaman daripada Allah SWT saja. akan tiba waktu masanya nanti akan kembali kepada Allah SWT maka demikian juga dengan perkara yang kita bincangkan dari awal dahulu bagaimana tamadun ataupun empire yang pernah diasaskan oleh manusia yang kelihatan kuat dan hebat ini tapi semuanya berakhir kerana tiba waktu Allah SWT akan mengambilnya semula jadi ini merupakan bahagian yang kedua yang bicara tentang tentang apa yang afa'alullah perbuatan-buatan yang Allah jadikan dalam kehidupan membuktikan keesaannya dan juga sekaligus membuktikan kehidupan manusia ini akan berakhir dan manusia akan kembali semula kepadanya jadi ayat ini mempunyai hubungan yang cukup serasi dengan ayat yang lalu bagai menyatakan bahawa tiada penambahan kecuali yang dikehendaki direstui oleh Allah dan pilihan Allah itulah pilihan terbaik kerana itu kembalikan segala persoalan kepadanya kerana dia lah. Tuhan yang Maha Esa. Allah yang menciptakan kamu sesuai dengan ketentuan dan pilihannya. Dia menganugerahkan kamu macam-macam potensi. Jasmaninya, akalinya, rohaninya. Kemudian lebih utama lagi setelah menghadirkan kamu, mengujudkan kamu, melahirkan kamu di pentas dunia. Dia beri pada kamu rezeki supaya kamu dapat hidup. Kemudian setelah sampai berakhir masa kehidupan kamu, tibalah ajal dia akan mati kamu. Meninggal dunia ni untuk pergi ke alam yang lain. Nanti dia hidupkan kamu kembali. Di dalam barzahnya, dia pada mahsyarnya untuk kamu ini membalasan dengan jarak. Itulah ciptaan dan aturan Allah SWT Beritahulah kepada aku Adakah di antara sekutu-sekutu kamu Iaitu berhala-berhala yang kamu sembah itu Yang dapat berbuat sekelumit Daripada apa yang aku gambarkan kat sini Kejadian Ataupun segala ketapan aku yang sangat hebat dan teliti Agung ini Ada tak yang mampu melakukan demikian? Ini persoalan yang ditanyakan Dalam ayat bagi mengingatkan manusia bahawa segala perkara itu bermula berakhir semuanya dengan ketapan Allah SWT jadi ini kalau kita belajar dalam balagah ni satu istifam inkari hal min syurakaikum ma yafa'lu min zalikum min syai ada tak sesiapa yang boleh buat demikian ini merupakan maksud di nafi bahawa takkan ada yang mampu melakukan demikian ma min syurakaikum ma yafa'lu syai'an min zalikum jadi takkan ada siapa pun yang mampu untuk melakukan sedikit pun daripada apa yang aku jadikan ini. Jadi inilah dia peringatan daripada Allah SWT kepada manusia dan akhirnya ayat ini ditutup dengan subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ini merupakan satu bentuk musta'nafa jumlah isi' nafiyah. Li insya'i tanzihi lahi azawajal anisyarik fil ilahiyah. Jadi ayat ini merupakan satu permulaan peringatan bahawa menyucikan Allah SWT daripada segala bentuk persamaan ataupun sembahan yang mereka lakukan itu mempunyai hak seperti الله سبحانه وتعالى Jadi apa sahaja yang manusia lakukan tidak akan mampu untuk sampai sedikit pun daripada apa yang Allah SWT jadikan. Jadi kesimpulan dapat kita buat daripada bahagian ini ayat ke-38, 39, 40 ini Allah merintahkan mukmin untuk menjaga syaitu rahim. Menjaga hubungan kekerabatan. Sampai bab rahim ini disebut perkataan Zul Qurubah. Zul berarti dia sudah bahasa Arab menunjuk pada isim. Maknanya kesebatian ataupun jalinan hubungan itu yang tidak mampu diputuskan walaupun juga keadaan kan itu kalau kita lihat Muslim-Muslimat dan dikasih selian, Bagaimana dimaksudkan bahawa Tidak sepatutnya seseorang itu Memberikan kepada seseorang yang lain Satu pemberian Sedangkan Al-Arham Keluarganya dalam keadaan memerlukan Ini kalau kita lihat Peringatan yang ditetapkan oleh Allah SWT Dalam ayat berkenaan dengan pemberian ini Bahawa tidak sepatutnya Sampai Mujahid mengatakan La tuqbalu sadaqatun min ahadin Warahimuhu muhtaj Terak patut dibuat satu sedekah kepada sesiapa pun di kalangan orang Islam yang memerlukan sedangkan keluarganya sendiri amat memerlukan jadi demikianlah kesimpulan yang boleh kita buat dalam kelompok ayat ini peringatan untuk menjaga satu rahim memberikan bantuan pertolongan kepada mereka memberikan bantuan juga kepada fakir miskin yang kita temui walaupun dalam konteks ini dia merupakan satu perkara yang namanya sunnah dia bukannya satu benda yang wajib kerana telah kita lihat perbezaan ayat ini dengan ayat dan surat taubah yang lalu innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina ayha wal kulubu wa itu ini merujuk kepada satu pemberian yang sifatnya sunnah bukannya wajib la yasihu hamluha al wajiba kerana itu merupakan zakah di sini merupakan sedekah Di anna surah makiyatun wa zakam ma furidat ila fi sanati thaniya min hijrati bil madinah kerana zakat hanya difardukan pada zaman Madinah Nabi SAW telah berhijrah ke Madinah iaitu secara tepatnya pada tahun, tahun, kedua hijrah ayat ini yang kita sedang bincangkan ni surah rum ini turun sebelum Nabi SAW berhijrah ke Madinah di merupakan surah makiyah yang telah kita ketahui sejak awal lagi. Jadi yang lebih sahihnya berkenaan ayat tuntutan untuk membantu tiga golongan yang telah kita bincangkan kenapa difokuskan tiga golongan ini adalah kerana keperluan mereka yang mendesak kaum keluarga kemudian orang-orang miskin dan orang yang terlantar dalam perjalanan. Kemudian boleh juga kita lihat sebagai satu rumusan daripada kelompok ayat ini, semuanya memberikan hak yang ditetapkan dan diakui secara syarak kepada orang yang disebutkan itu ini sangat utama dilakukan dengan perasaan tulus ikhlas. Sebab itu telah kita pelajari dalam ayat menyebut tentang melakukannya kerana Allah Subhanahu wa taala turidu nawajah Allah maka lakukan perkara itu dan rangka untuk mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala bukannya seperti lakukan seperti kisah Abdullah bin Judaan dan lain-lain yang pernah kita bincangkan ataupun suku kabilah Saqif yang melakukannya di hadapan berhala-berhala mereka ataupun depan orang kaya di kan mereka untuk menunjuk-nunjuk kelebihan yang ada pada mereka ini semua tidak patut dilakukan oleh seorang muslim lakukan ia sempurnakan semua ibadah itu kerana Allah Subhanahu wa taala juga dapat kita ambil sebagai satu wajaran, jika memberi satu pemberian motifnya maksudnya untuk mendapat imbalan yang lebih baik lebih banyak ini hukumnya haram bagi Nabi SAW secara khusus tapi ia satu yang diharuskan untuk umat baginda namun demikian buatan itu merupakan buatan yang tidak mendapat pahala inilah yang dimaksudkan sebagai riba yang halal ataupun dipanggil sebagai hibah as-sawab iaitu memberi dengan tujuan untuk mendapat satu yang lebih baik seperti contoh yang telah saya kemukakan tentang-tentang kawan kita atau kenalan kita itu berada pada satu posisi penting dalam kerajaan kita memang mempunyai perkaitan hubungan dengannya sebelum itu lagi sebelum dia naik lagi maka kita pun berusaha untuk mendekatinya beri hadiah kepada dia hari raya ke hantar dan sebagainya dalam apa yang kita lakukan itu mengharapkan sesuatu peluang yang akan diberikan kepada kita maka dia suruh pahala tidak beroleh apa-apa dia merupakan riba yang halal seperti yang telah kita pelajari seperti nyatakan oleh para ulama masya-Allah begitu banyak pengajaran yang kita petik daripada ayat-ayat yang indah ini walaupun fokus utamanya kita lihat kepada kerajaan kepimpinan pentadbiran Penguasaan Rupa-rupanya setiap ayat yang dikemukakan mempunyai maksud yang tertentu Begitulah kreatifnya potensi akal bila digarap, dijana, diberi peluang untuk berfikir Seperti kita dapat lihat dalam kitab kita, kita tafsir Dikemukakan oleh para mufasirin InsyaAllah kita akan masuk kepada ayat berikutnya Ayat 41 dan berikut daripada surah yang mulia ini dalam kuliah akan datang Wallahu'alam wassalamu'ala sayyidina Muhammad wa'ala alihi wa sahbihi wa barakatuhu wassalam Walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu fiikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh écoute